Ibu bapa perlu yakin dengan penambahbaikan sistem pendidikan negara dalam usaha menghasilkan pelajar yang berdaya saing di peringkat antarabangsa. Timbalan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin bagaimanapun berkata, ibu bapa perlu sedar penambahbaikan sistem itu memerlukan tempoh beberapa tahun sebelum ia membuahkan hasil. Menurut Muhyiddin yang juga Menteri Pendidikan, kerajaan menitik beratkan bidang pendidikan dengan membelanjakan peruntukan 20% daripada bajet negara. Ia terbukti dalam Plan Pembangunan Pendidikan Malaysia di mana peruntukan itu setanding atau lebih daripada negara maju termasuk Amerika Syarikat. Kita menekankan tentang aspek outcome, hasil dalam segala inisiatif yang telah dan akan terus kita ambil untuk tempoh 13 tahun yang akan datang. Kita mahu melihat bahawa anak-anak kita yang ada dalam sistem pendidikan sekolah kita ini maju, meningkat secara lebih tinggi daripada masa-masa yang lepas. Pertubuhan Pendidikan Sains dan Kebudayaan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu UNESCO menyifatkan Malaysia adalah antara negara yang memberi tumpuan utama dalam bidang pendidikan. Muhyiddin berucap di perasmian Karnival Warna-Warni Sekolah Kebangsaan Seksyen 7 di Shah Alam pada Jumaat.